Di Pulau Pinang, Perdana Menteri ditanya kemungkinan pelancong asing gusar melawat Kuala Lumpur ekoran insiden tanah mendap itu. Beliau berkata tiada keperluan untuk kebimbangan sebegitu berdasarkan beberapa siri tindakan yang telah diambil Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL dan pihak berkaitan. Tanah mendap itu dah di-establish geotechnical study. Dia tak ada masalah. Saya lari lalu, cuma kawasan yang dianggap perlu diperkukuh, kita buat segera. Dan ingat Bandaraya, Dr. Zaleha, pantau secara teliti tiap hari.